apa MP Bebas Perak yang tawarkan kursi kepada Datuk Sri Anwar. Mereka bukan saya. Bukan. Bukan saya. Tapi tak ada bertemu dengan Datuk Sri Anwar. Saya tak pernah bertemu dengan dia. Oh ya. Yeah. Ada berhubung dengan beliau? Tak ada. Memang tak ada. Yeah. Ya? Tak dihubungi oleh sesiapa pun. Okay. Maksudnya bukan YB lah ya, orang yang bukan saya. Dan there's no intention lah untuk saya setakat ni independent MP. Yang fokus saya untuk Pakan Serai. Takkan kosongkan MP. Ya. Belum lagi. Kalau ada permintaan daripada Datuk Sri Anwar, adakah Datuk akan tengok dulu. Boleh dipertimbangkan. Boleh pertimbangkan. Boleh pertimbangkanlah maksud saya. Boleh pertimbangkanlah. Mana-mana parti boleh offer lah kalau nak kan. Saya setakat ni sebagai independent MP lah. Masih lagi sebelum ini. Masih kekal lagi. Belum buat keputusan mana-mana lagi. Tidak ada kata nak masuk bersatu. Belum dapat ilham lagi. Bila tunggu ilham? Ilham tu dapat lagi. Buat IG ke? Kita tunggu tak lama lagi. Tidak akan kosongkan kerusi untuk mana-mana pihak. Tidak. Tak.